Oke, eh, kita akan mulakan ah. Sementara nanti kita yang lain tuh boleh terus masuk lah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati para pensyarah, barisan panel sekalian ada, rekan-rekan pelajar serta hadirin yang saya muliakan. Terima kasih karena sudi meluangkan masa untuk bersama-sama dalam program ceramah kita pada hari ini. Ceramah pada hari ini dianjurkan bagi meningkatkan kesadaran dan kesepahaman masyarakat terhadap isu perubahan iklim melalui perspektif pendidikan, selari dengan matlamat pembangunan yang mempan. Khususnya SDG 13, tindakan terhadap perubahan iklim. Diharapkan ceramah ini dapat memberi manfaat serta membuka ruang perbincangan yang membina kepada semua hadirin. Tanpa melengahkan masa, majelis dengan penuh sukacita menjemput penceramah kita pada hari ini untuk menyampaikan ceramah bertajuk Pendidikan Hijau untuk Masa Depan Lestari. Untuk makluman para hadirin, penceramah kita pada hari ini ialah Saudara Dona Bence Dasing, yang merupakan ahli kumpulan kami sendiri dan juga pelajar Universiti Utara Malaysia, UUM. Beliau akan berfungsi pandangan dan kepasan berkaitan peranan pendidikan dalam menangani perubahan iklim, khususnya melalui pendekatan pendidikan kewarganegaraan global dan pendidikan untuk pembangunan lestari. Dengan itu, Majlis dengan segala hormatnya menjemput Saudara Dona Bence Dasing untuk memulakan sesi ceramah. Dipersilakan. Selamat petang dan salam sejahtera kepada semua hadirin, rekan pelajar, guru-guru dan pensyarah yang saya hormati. Terima kasih karena meluang masa untuk menyampaikan ceramah bertajuk Pendidikan Hijau dan Masa Depan Lestari. Sebelum kita mulakan, saya ingin bertanya sesuatu. Di sini siapa rasa cuaca sekarang yang lebih panas berbanding 5 ke 10 tahun yang lepas? Kami minta boleh angkat tangan atau react bagi tombol jari itu. Rata-rata saya setuju. Mengikut kajian Jabatologi Malaysia 2023, suhu buatan negara telah meningkat pada 1 Celsius dalam tempo 20 tahun terakhir. Tapi apa yang memungkinkan bukan hanya karena panas, ianya membawa keadaan bangsa tanah runtuh yang buruk seperti di Peningan di Ulu Kimanis Par, juga berlaku jerbu tebal, krisis makanan, dan juga tekanan mental. Soalan saya sekarang, adakah kita hanya ingin menjadi seorang penonton atau kita boleh jadi satu agen perubahan? Ramai dalam kalangan masyarakat masih melihat perubahan iklim sebagai isu yang jauh daripada kehidupan seharian mereka. Isu ini sering dianggap sebagai masalah saintifik yang hanya perlu difaham oleh ahli akademik saja, saintis, ataupun pakar alam sekitar. Ada juga yang beranggapan bahwa perubahan iklim merupakan tanggung jawab kerajaan semata-mata dan bukan atau urusan badan-badan tertentu yang berkait dengan alam sekitar. Perspektif beginilah yang menyebabkan masyarakat mengambil sikap pasif
dan meletakkan tanggung jawab sepenuhnya kepada pihak lain. Namun hakikatnya perubahan iklim bukan sekadar isu sains atau dasar. Sebaliknya merupakan isu pendidikan yang sangat kritikal. Karena punca utama kegagalan bukan terletak pada ketiadaan teknologi, tiada kepekaran, atau tiada undang-undang, tetapi berpunca daripada kelemahan kesadaran, kefahaman dan kapasiti masyarakat itu untuk bertindak. Perubahan iklim berkait rapat dengan cara manusia itu berpikir, bersikap, ataupun bertindak. Dari sudut pengetahuan, masih ramai individu yang tidak benar-benar memahami apakah punca sebenarnya perubahan iklim. Bagaimana aktiviti manusia menyumbang kepada peningkatan suhu global serta kesannya terhadap kehidupan harian seperti bakalan makanan, masalah yang menyebabkan masalah kesehatan, ekonomi, dan keselamatan. Ramai yang tahu istilah perubahan iklim, tetapi pengetahuan tersebut bersifat permukaan saja dan tidak yang mendalam. Tapi pemahaman yang jelas, isu ini dilihat sebagai sesuatu yang abstrak, jauh dan tidak berkait secara langsung dengan diri mereka. Dari aspek sikap pula, terdapat kelompok masyarakat yang sebenarnya sudah mengetahui tentang perubahan iklim, namun memilih untuk tidak mengambil peduli. Mereka tidak merasakan isu ini sebagai masalah pribadi ataupun tanggung jawab bersama. Sikap ini bukan masalah saya atau apa yang saya boleh buat, tidak akan memberi kesan pun. Sikap yang begini yang menjadi penghalang utama kepada perubahan. Ketiada rasa mendesak atau rasa ingin bertindak, sense of urge, menyebabkan isu itu terus dipandang ringan. Walaupun kesannya semakin jelas melalui cuaca yang semakin panas, masalah banjir besar, jerebu, dan ketidaktentuan musim. Tanpa perubahan sikap, pengetahuan semata-mata tidak hanya membawa kepada sebarang makna pun. Sementara itu dari sudut tindakan, terdapat juga individu yang sudah sadar dan peduli tentang isu perubahan iklim, namun tidak tahu bagaimana untuk mengambil tindakan. Mereka ini saya percaya ingin membantu, tetapi tidak pasti langkah yang boleh diambil dalam kehidupan seharian mereka itu sendiri. Kekeliruan ini menyebabkan niat yang baik tadi tidak diterjemahkan dalam bentuk perbuatan. Ini adalah jurang besar bagi saya yang sering berlaku dalam usaha menangani perubahan iklim, yaitu jurang antara kesadaran dan tindakan. Tanpa bimbingan dan pendidikan yang jelas, masyarakat sukar untuk menukar keprihatinan ini kepada amalan yang konsisten. Di situ terletaknya peranan penting pendidikan sebagai jembatan yang menghubungkan pengetahuan, sikap, dan tindakan. Melalui tindakan manusia saja, melalui tindakan manusia itu biasa saja diajar untuk mengetahui fakta, tetapi tidak dibimbing atau dipahami, menghayati, dan akhirnya bertindak, itu salah. Pendidikan membantu membentuk pemikiran yang bagi saya itu kritis. Nilai tanggung jawab dan kesadaran untuk setiap individu mempunyai peranan dalam melindungi alam sekitar. Dari kajian UNESCO 2023 menegaskan bahwa perubahan iklim hanya dapat ditangani oleh pengetahuan perubahan menjadi satu tindakan kesadaran. Peranan pendidikan dalam isu perubahan iklim melibatkan semua lapisan masyarakat. Pelajar tidak lagi boleh dilihat sebagai penerima ilmu semata-mata, sebaliknya mereka perlu dibentuk sebagai pencetus perubahan yang membawa kepada uh, ke dalam keluarga dan komuniti.
Guru pula bukan hanya sekadar menyampaikan kandungan silibus semata-mata, tetapi memainkan peranan sebagai pembentuk pemikir dan nilai generasi masa hadapan. Pensyarah pula bukan hanya diberi kuasa sebagai penyampai ilmu akademik, tetapi juga sebagai pemimpin. Pemikirannya mempengaruhi wacana masyarakat melalui penyelidikan, perbincangan, dan advokasi. Masyarakat umum telah tidak seharusnya hanya menjadi pematih pasif, tetapi penjaga masa depan yang mengamalkan gaya hidup lestari dan konsisten. Kesimpulannya, perubahan iklim tidak dapat ditangani hanya dengan teknologi canggih atau undang-undang yang ketat. Jika masyarakat ingin tidak bersedia untuk berubah langsung, kajian usaha menangani perubahan iklim ini bergantung kepada perubahan minda, peningkatan lestari, dan kesadaran kolektif yang lahir melalui pendidikan. Apabila pendidikan ini berjaya membentuk manusia yang memahami, peduli, dan bertindak, barulah usaha menangani perubahan iklim ini dapat dilaksanakan secara berkesan dan berterusan. Pendidikan dalam konteks ini bukan hanya sekadar sebagai bentuk pelajaran, tapi merupakan kunci kepada kelangsungan masa depan manusia dan bumi yang dialami bersama. Pendidikan pada hari ini tidak boleh dilihat sebagai proses semata-mata menekankan pencapaian keperiksaan, hafalan fakta, atau kejayaan akademik bersifat individu. Dalam era yang dicirikan oleh krisis iklim, ketidaksamaan sosial, dan cabaran global yang semakin kompleks, sistem pendidikan dituntut masyarakat untuk melahirkan insan yang bukan saja berpengetahuan tapi mempunyai kesadaran global, nilai kemanusiaan, dan keupayaan untuk bertindak demi masa depan bersama. Pendidikan perlu bergerak melampaui bilik darjah dan menjadi alat transformasi sosial yang membantu pelajar sebagai warga negara global yang bertanggung jawab terhadap bumi dan masyarakat. Dalam konteks ini munculnya dua konsep yang bagi pendidikan modern, yaitu pendidikan kewarganegaraan global atau bahasa Inggris dia Global Citizen Education GCE atau Education of Sustainable Development ESD. Kedua pendekatan ini melengkapi dan menjadi asas penting dalam membentuk generasi yang mampu untuk menghadapi cabaran perubahan iklim dan pembangunan tidak lestari. Pendidikan kewarganegaraan global atau GCE memberi kesan kepada pembentukan pemikiran global dalam kalangan pelajar. Melalui GCE, pelajar dididik untuk memahami bahwa dunia hari ini tidak saling hanya berkait dan tindakan ini satu tempat boleh memberi kesan kepada masyarakat di tempat lain. Isu seperti perubahan iklim, kemiskinan, konflik, pencemaran, dan ketidakadilan sosial bukan lagi isu tempatan, tapi isu bersama yang memerlukan tanggung jawab kolektif. Oleh itu, DCI bertujuan melahirkan individu yang peka terhadap isu kemanusiaan serta bersedia menyumbang pada kelanjutan. Melalui pendidikan GCE, pelajar tidak hanya didorong untuk menguasai tapi itu berpikiran secara kritikal, menilai berbagai perspektif dalam bentuk keputusan berasaskan nilai moral dan kemanusiaan. Pendidikan ini membentuk pelajar yang tidak bersikap individualistik, sebaliknya melihat diri mereka sebagai sebagian daripada komunitas global yang mempunyai tanggung jawab bersama untuk menjaga alam sekitar dan keharmonisan sosial. Dengan kata lain, DCI membentuk cara berpikir dan sikap pelajar itu terhadap dunia.
Sementara itu, Education of Sustainable Development atau ESD pula memberi fokus kepada aspek tindakan dan amalan dalam kehidupan seharian. ESD mengajar tentang konsep alam sekitar secara alam sekitar dan kelestarian secara teori, tetapi menekankan penerapan gaya hidup lestari melalui tindakan konkret. Pendekatan ini bertujuan membolehkan pelajar memahami bagaimana mengetahui tentang kita semula ataupun perubahan iklim secara teori. Namun melalui ESD, pelajar didorong untuk melaksanakan proyek gitar semula, menjadi duta iklim di sekolah ataupun universiti, serta merancang dan melaksanakan kampanye kesedaran hijau. Pelajar tidak lagi terhad pada buku teks atau peperiksaan, tapi berkembang kepada pembelajaran berasaskan aksi dan penglibatan komite dalam berimpak yang sebenar. Dan apabila GCE dan ESD ini digabungkan, pendidikan tidak hanya melahirkan individu yang cemerlang dari segi akademik, tetapi juga insan yang mempunyai kesadaran sosial, keupayaan untuk bertindak. GCE membentuk pemikiran dan penilaian global, manakala ESD ini menerjemahkan nilai tersebut dalam tindakan praktikal. Gabungan kedua pendekatan ini melahirkan generasi yang bukan saja pandai, tetapi peduli terhadap isu kemanusiaan dan alam sekitar, serta bersedia menjadi agen perubahan dalam masyarakat. Kesimpulannya, GCE atau ESD merupakan pendekatan pendidikan yang sangat relevan dalam menghadapi cabaran abad ke-21. Dalam dunia yang semakin terjejas dalam perubahan iklim, ketidakseimbangan sosial, pendidikan perlu berperanan sebagai pemangkin perubahan. Dengan membentuk pelajar yang berfikiran global melalui GCE dan membekalkan mereka dengan pemikiran serta pengalaman bertindak melalui pemahaman ESD tadi, pendidikan mampu melahirkan generasi yang bertanggung jawab, berdaya saing, dan komited terhadap kelestarian masa depan. Pendidikan yang sebenarnya bukan hanya memanfaatkan kepada individu, tetapi juga menjadi pada pembinaan masyarakat dan dunia yang lebih adil, lestari, dan berperi kemanusiaan. Fakta, kesan, dan cabaran. Malaysia sedang berhadapan dengan perubahan cuaca yang semakin ketat dan tidak boleh dianggap sebagai fenomena luar biasa. Peningkatan suhu, perubahan curah hujan, kejadian banjir besar yang berulang-ulang, serta cuaca yang semakin ekstrim menjadi petunjuk jelas bahwa perubahan iklim ini kini telah menjadi satu realiti yang memberi kesan langsung kepada kehidupan harian masyarakat, sama ada dari segi keselamatan, dari segi ekonomi, maupun kesejahteraan sosial. Walau bagaimanapun, realiti ini lebih membimbangkan bukan sekadar perubahan cuaca itu sendiri, tetapi masyarakat iklim yang rendah, khususnya dalam kalangan generasi muda. Lama yang menyadari bahwa cuaca semakin panas dan banjir semakin kerap berlaku, namun sering berhenti pada pemerhatian semata-mata, tanpa pemahaman mendalam tentang kaitnya tentang aktiviti manusia itu sendiri
seperti kesalahan pembelakan berlebihan, pelepasan karbon, penggunaan tenaga yang tidak lestari, dan pengurusan sisa yang lemah. Tanpa kepahaman yang jelas, perubahan iklim mudah dianggap sebagai bencana yang tidak dapat dielakkan. Bukannya krisis yang boleh ditangani melalui perubahan sikap dan tindakan manusia. Data dan statistik semasa menunjukkan lagi kebimbangan ini. Jabatan Alam Sekitar Malaysia melaporkan bahwa suhu permukaan negara telah meningkat sebanyak 1,1 Celsius sejak tahun 2000. Suatu angka yang signifikan dan memberi implikasi besar terhadap kestabilan ekosistem dan kehidupan manusia. Peningkatan suhu ini bukan hanya sekadar menyebabkan cuaca itu terasa lebih panas, tetapi turut mempengaruhi corak hujan, meningkatkan risiko banjir kilat, dan menjejaskan sektor pertanian serta bekalan makanan. Namun, kesadaran ini terhadap implikasi ini masih belum seiring dengan tahap keterukan masalah. Kajian oleh UNDP Malaysia pula menunjukkan bahwa hanya 35% pelajar yang benar-benar memahami impak perubahan iklim ini. Angka ini menggambarkan jurang besar dalam pendidikan dan lestari iklim. Sedangkan golongan pelajar merupakan generasi yang bakal mewarisi kesan jangka panjang. Perubahan iklim, kekurangan kepahaman ini menyebabkan ramai pelajar tidak melihat isu iklim sebagai suatu yang berkait rapat dengan masa depan mereka. Sekaligus mengurangkan rasa tanggung jawab untuk bertindak. Dan air atau kasa menunjukkan bahwa sekitar 70% rakyat Malaysia tidak terlibat secara aktif dalam sebarang aktiviti kelestarian. Ini menunjukkan bahwa walaupun dasar dan kempen alam sekitar telah dilaksanakan, penyertaan masyarakat masih berada di tahap yang sangat rendah. Keadaan ini mencerminkan satu lagi masalah utama, yaitu jurang antara dasar dan pelaksanaan di peringkat akar rumput. Masyarakat mungkin terdedah pada pendidikan betul dan pendekatan yang membaca mereka secara langsung. Perubahan ini hingga sukar untuk dicapai. UNESCO tahun 2023 menegaskan bahwa pendidikan merupakan alat paling efektif dalam menghadapi perubahan iklim. Pendidikan bukan hanya berfungsi untuk menyampaikan maklumat, tapi berperanan sebagai membentuk cara manusia itu berpikir, menilai, dan membuat keputusan. Tanpa pendidikan yang berkesan, teknologi dan dasar yang baik tidak akan memberi impak maksimum pun. Teknologi hijau dan dasar kelestarian hanya akan berjaya jika masyarakat itu sendiri memahami kepentingan dan bersedia untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari. Kesimpulannya, cabaran utama manusia dalam menangani perubahan iklim bukan terletak pada kekurangan dasar dan teknologi. Negara ini mempunyai berbagai dasar alam sekitar yang telah diberi sasaran kelestarian dan akses pada teknologi modern. Namun, apa yang masih kurang? Ialah kesadaran pendidikan dan tindakan masyarakat yang menyeluruh. Tanpa perubahan dan tingkatan iklim, usaha menangani perubahan iklim akan terus berhadapan dengan halangan. Oleh itu, pendidik perlu diletakkan sebagai teras utama dalam strategi menghadapi perubahan iklim, agar masyarakat bukan hanya sedar akan realiti yang berlaku, tetapi juga bersedia untuk bertindak melindungi masa depan negara
dan generasi akan datang. Apabila isu perubahan iklim dibincangkan, persoalan yang sering timbul dalam masyarakat ialah siapakah yang sepatutnya bertanggung jawab untuk ambil tindakan. Ramai yang cenderung meletakkan tanggung jawab tersebut sepenuhnya di bahu kerajaan, pembuat dasar, atau badan alam sekitar. Walaupun orang pihak berkuasa dan institusi resmi sememangnya penting dalam rangka dasar menyediakan infrastruktur dan menguasai undang-undang hakikat. Perubahan iklim ini tidak dapat ditangani secara berkesan jika tanggung jawab ini dikongsi oleh seluruh lapisan masyarakat. Perubahan iklim merupakan isu kolektif yang berpunca daripada tindakan manusia, dan oleh itu penyelesaiannya juga memerlukan penglibatan kolektif. Dalam konteks ini, institusi pendidikan memainkan peranan penting yang amat signifikan. Pendidikan merupakan ruang utama pembentukan pemikiran, nilai, dan sikap seseorang individu. Jika pendidikan gagal menanamkan rasa tanggung jawab terhadap alam sekitar, maka sukar untuk mengharapkan perubahan tingkah laku di peringkat masyarakat. Oleh itu, tanggung jawab menangani perubahan iklim tidak boleh dipisahkan daripada peranan sistem pendidikan dan semua pihak yang terlibat di dalamnya. Pelajar sebagai generasi masa depan tidak boleh dilihat sekadar sebagai penerima ilmu. Mereka perlu dibentuk jadi seorang duta perubahan yang berupaya membina kesadaran dan dalam kalangan rakan sebaya, keluarga. Apabila pelajar memahami perubahan iklim secara mendalam, mereka berpotensi menjadi agen yang mempengaruhi norma sosial melalui tindakan kecil, tetapi konsisten, seperti mengamalkan gaya hidup lestari, menyertai aktiviti komuniti, dan menyebarkan maklumat secara betul. Peranan ini menjadikan pelajar bukan sahaja penerima manfaat pendidikan, tapi penyumbang aktif kepada perubahan sosial. Guru pula memainkan peranan penting, lebih hanya sekadar sebagai penyampaikan kurikulum. Mereka juga boleh menjadi pendidik nilai dan pembentuk karakter. Melalui pendekatan pengajaran berteraskan nilai lestari, guru dapat menanamkan sifat menghargai alam sekitar, rasa empati terhadap generasi akan datang, dan kesadaran tentang tindakan manusia terhadap bumi. Nilai-nilai ini apabila dibentuk sejak awal akan menjadi asas kepada pembentukan tingkah laku lestari dalam jangka panjang. Guru yang mengamal nilai kelestarian kehidupan seharian juga berfungsi sebagai teladan kepada pelajar. Di peringkat kajian tinggi, pensyarah mempunyai tanggung jawab yang lebih luas sebagai pemangkin pengetahuan, penyelidikan, dan penglibatan komuniti. Selain ilmu akademik, pensyarah berperanan membentuk wacana intelektual yang kritis terhadap isu perubahan iklim dan pembangunan lestari. Melalui penyelidikan, perbincangan ilmiah, dan hikmat masyarakat, pensyarah dapat menyumbang kepada pembangunan penyelesaian berasaskan bukti serta menghubungkan bukti kepada keperluan sebenar masyarakat. Peranan ini menjadi institusi pengajian tinggi sebagai pusat rujukan ilmu dan tindakan dalam menangani isu iklim. Institusi yang pula di sekolah juga tanggung jawab. Institusi bukan saja perlu mengajar tentang lestari, tapi mengamalkannya melalui dasar dan operasi harian, seperti pengurusan sisa, penjibatan tenaga, dan penggunaan sumber secara bertanggung jawab.
Apabila institusi pendidikan mempraktikkan apa yang diajarkan, mestis kelestarian menjadi lebih meyakinkan dan pelajar dan warga institusi lebih terdorong untuk mengamalkan nilai lestari apabila mereka melihat contoh persekitaran pembelajaran mereka. Selain itu, sosial terus posisi setiap individu tanpa mengira latar belakang mempunyai peranan sebagai pengamal gaya hidup hijau yang konsisten. Tindakan harian seperti pengurangan pembaziran, penggunaan tenaga secara berhemat, dan penglibatan dalam aktiviti komuniti memberi impak besar apabila dilakukan secara kolektif yang sedar dan bertindak menjadi pemangkin kepada perubahan yang lebih besar sekaligus menjadi penyokong dasar dan inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan. Kesimpulannya, perubahan iklim bukan tanggung jawab satu pihak saja, tetapi yang dipikul oleh semua lapisan masyarakat. Pendidikan berperanan sebagai asas kepada perubahan ini karena ianya membentuk cara manusia melihat dunia dan tanggung jawab terhadapnya. Pendidikan semestinya mesti mengubah mentaliti masyarakat daripada ini bukan tanggung jawab saya kepada inilah amanah kita bersama. Apabila individu yang menyadari peranan masing-masing dan bertindak secara kolektif, barulah ada usaha menangani perubahan iklim dapat dilaksanakan secara berkesan dan berterusan demi kesejahteraan bumi dan generasi akan datang. Strategi campaign. Dalam landscape komunikasi masa kini, campaign kesejahteraan tidak boleh bergantung semata-mata kepada ceramah tradisional atau poster bercetak saja. Walaupun kaidah ini masih relevan sebagai medium penyampaian, maklumat keberkesanan semakin terhad mempengaruhi pemikiran dan tingkah laku masyarakat yang hidup dalam era digital dan dedak. Dalam menghadapi krisis perubahan iklim yang bersifat kompleks dan mendesak, pendekatan komunikasi yang digunakan juga perlu ikut berkembang. Justru kampanye kesadaran hari ini memerlukan penggunaan perhubungan awam strategik yang mampu mempengaruhi perspektif, membina hubungan bermakna dengan kelayakan, dan seterusnya memupuk tindakan yang berterusan. Berhubungan dijadikan kadar yang bersama dan klien dalam konteks yang kesadaran iklim komunikasi dengan mengambil kira bagaimana masyarakat berpikir, apa yang mereka rasakan, dan bagaimana mereka bertindak balas terhadap message yang disampaikan. Oleh itu, pengguna platform komunikasi yang sesuai dengan gaya hidup dan corak penggunaan media masyarakat, khususnya di golongan muda, menjadi amat penting. Webinar interaktif melalui platform seperti Zoom, X, misalnya, membolehkan penyampaian ilmu dilakukan secara dua hala. Berbeda dengan ceramah konvensional, webinar interaktif memberi ruang kepada peserta untuk bertanya soalan
berfungsi pandangan, dan terlibat secara aktif dalam perbincangan. Interaksi ini bukan saja meningkatkan pemahaman, tetapi juga membina rasa keterlibatan dan pemilikan terhadap isu yang dibincangkan. Apabila peserta berasa suara mereka didengari, mesej yang disampaikan lebih mudah diterima dan dihayati. Selain itu, social Instagram, YouTube semakin dalamkan kesan video pendek dan pendekatan penceritaan atau storytelling membolehkan film disampaikan lebih dekat emosi relevan kehidupan sehari melalui penceritaan pengalaman sebenar. Mesej iklim tidak lagi kelihatan sebagai isu global yang seperti yang berkesan langsung kepada individu dan pendampingan dalam menarik perhatian, membina empati, terutamanya dalam gender yang lebih responsif terhadap culture dan naratif. Kesadaran juga boleh melalui batas seperti pertandingan video atau infografik bertemakan suara hijau saya. Sebegini ruang dan peluang kepada peserta untuk menjadi pencipta message bukan hanya sebagai penerima. Apabila individu yang terlibat secara kreatif dalam menghasilkan dokumen berkaitan isu iklim, tahap kepahaman dan komitmen mereka terhadap isu tersebut akan meningkat. Penglibatan aktif ini menjadikan kampanye lebih inklusif dan berkesan dalam membina kesadaran di peringkat akar umbi, proyek komuniti di sekolah dan universiti seperti inisiatif Sukalah Lestari Kita berperanan menerjemahkan mesej kesadaran kepada tindakan nyata. Melalui proyek ini, pelajar dan warga institusi dapat mengaplikasikan amalan lestari dalam persekitaran sebenar, sekaligus membuktikan bahwa perubahan boleh bermula di peringkat tempat. Bengkel latihan untuk guru dan pelajar pula penting bagi memastikan golongan pendidik dan pelajar mempunyai pengetahuan, kemahiran, keyakinan untuk menyampaikan mesej secara pesan kepada komuniti masing-masing. Semua pendekatan ini selaras dengan model komunikasi two-way systematical yang diperkenalkan oleh Gorning and Hunt. Model ini menegaskan bahwa komunikasi yang berkesan bukan hanya tentang maklumat, tentang mendengar, berbincang, dan dalam kampanye kesadaran iklim, pendekatan dua hal yang memulihkan pengajur memahami keperluan, kebimbangan, dan pandangan kelayakan. Seterusnya, menyesuaikan agar tidak dan kesan. Melalui dialog yang terbuka, perubahan tingkah laku dapat dicapai secara lebih mampan berbanding komunikasi salah yang bersifat arahan. Akhirnya, setiap kampanye kesadaran perlu diakhiri dengan seruan tindakan yang jelas dan realistik. Dalam menghadapi perubahan iklim, masyarakat tidak kena untuk menyumbangkan. Apabila ia menjadi lebih penting pada kesediaan dan memulakan perubahan melalui tindakan kecil dalam kehidupan seharian. Apabila individu memilih untuk mengurangkan penggunaan plastik secara sekali guna, menanam
bahan buah sebenarnya biarkan kecil ini apabila dilakukan secara konsisten meluas mampu menghasilkan ini dalam langkah memastikan pada satu atas saja kesadaran disebar agar ianya menjadi budaya bersama. Kesimpulannya, Recording in progress. sudah. Oke. Akhirnya step perlu diakhiri dengan serangkaian tindakan yang jelas dan realistik. Seruan untuk membawa message jelas dan realistik. Campus ini ke sekolah merupakan campus dalam memastikan message tidak berhenti pada satu program atau satu ceramah saja. Mulakanlah dari kecil, tetapi mulakanlah sekarang karena masa depan bumi bergantung kepada tindakan yang kita ambil pada hari ini. Dalam membincangkan isu perubahan iklim, seringnya wujud golongan tertentu yang mampu menyelamatkan bumi. Ramai merasakan bahwa tanggung jawab ini terletak politik yang mengubah dasar yang turun ke lapangan ataupun saintis yang menjalankan hakikatnya pandangan ini secara tidak sadar telah menjauhkan masyarakat dari peranan sebenar mereka. Perubahan iklim, isu elit ataupun lingkungan tertentu, tapi isu kehidupan yang melibatkan setiap manusia tanpa mengenal latar belakang, kekuatan dan status. Kita tidak perlu menjadi individu yang berpengaruh pun, ataupun mempunyai besar. Kita tidak perlu menjadi individu yang berpengaruh pun, atau kepada apa yang perlu ialah kesadaran bahwa setiap tindakan nilai dan kesan tersendiri. Apabila seseorang memilih untuk mengelakkan penggunaan plastik secara guna sekali, dia sebenarnya sedang mengurangkan sisa yang mencemarkan alam sekitar. Apabila seorang menanam pokok walaupun hanya sepohon, dia sedang menyumbang kepada penyerapan karbon dan keseimbangan ekosistem. Tindakan ini mungkin kelihatan kecil, tetapi apabila dilakukan oleh ramai individu secara konsisten, dampaknya akan menjadi besar. Selain itu, usaha bentuk yang dan ia itu membinakan sekitar. Selain itu, usaha pendidikan memastikan
Pemimpin kesadaran ini ke komite pula Demidu apabila kalian dapat pendidikan dan dalam persekitaran seharian akan membantu membentuk norma baru norma tidak bermula dari langkah yang besar. Dengan kasus sendiri. Oleh itu kita perlu menunggu mempunyai kuasa atau pengaruh untuk mulakan dengan apa yang ada di tempat yang kita berada dan mulai karena bumi pada hari ini adalah satu isi bumi ini dari minyaknya anak minyak kita bukan hanya sekedar menentukan keselesaan hidup kita sekarang, tapi menentukan depan yang belum bersuara. Anak-anak yang mungkin Recording in progress. saya ulang, ungkapan ini mengingatkan kita bahwa setiap tindakan hari ini bahwa setiap tindakan ini bukan sekadar menentukan keselesaan hidup sekarang, tapi menentukan masa depan generasi yang belum boleh bersuara. Anak-anak kita tidak meminta bangunan yang pencakar langit yang lebih tinggi dan mengangkut perlu buat, tapi mereka bumi yang masih boleh didiami, sebuah alam sekitar yang masih mampu menyokong kehidupan. Apabila kita merenung masa depan, persoalannya bukan lagi sama ada perubahan iklim itu benar ataupun tidak, tapi sama ada kita sanggup bertindak atau hanya terus berdiam. Setiap generasi akan diingati bukan karena apa yang mereka tahu, tetapi karena apa yang mereka lakukan ketika berhadapan dengan krisis. Dalam isu perubahan iklim, kita berada pada titik penting dalam sejarah, di mana pilihan kita menentukan keadaan dunia pada hari esok. Jika kita terus bertanya, siapakah yang patut bertanggung jawab? Maka yang belum kita sesuai, maka masa itu tidak pernah akan jadi dan tidak pernah akan tiba. Karena perubahan tidak bermula dengan orang lain, tetapi bermula dengan waktu yang dan tidak bermula dengan waktu yang sempurna. Ia bermula dengan keberanian untuk bertindak sekarang, walaupun langkah itu. Kalau bukan kita, siapa lagi yang akan melindungi bumi ini? Bukan sekarang, dan bila masa yang lagi sesuai. Akhir bagian salam ini menjadi hadiah kepada generasi yang akan datang, hadiah berupa bumi yang masih hijau, udara yang masih bersih,
dan masa depan yang masih mempunyai harapan. Sekian, terima kasih atas perhatian semua. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bukan disimpan dalam pikiran, tetapi diterjemahkan dalam tindakan. Konteks yang kita lakukan terhadap alam sekitar hari ini menentukan dunia yang diwarisi oleh jenis. Bumi tidak memeluk kita, tetapi kitalah yang memerlukan bumi. Sekian, terima kasih. Itu saja dari saya. Saya bacakan dulu. Okey. Saya bacakan ya. Okey, Boleh. soalan pertama yang kita dapat di sini daripada Encik Anapian. Dia ada menyatakan sini, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nak tanya mengapa isu perubahan iklim pada hari ini dianggap sebagai isu yang berkaitan pendidikan dan bukannya semata-mata isu sains. Okey, saya bantu memandangkan kami rakan segrup dan juga kami telah berbincang. Saya akan jawab ini soalan. Okey, perubahan iklim yang dianggap sebagai isu pendidikan kerana punca utama kegagalan menangani isu ini bukan hanya terletak pada kekurangan teknologi atau dasar, namun begitu ia pada kekurangan kefahaman, kesedaran dan sikap masyarakat. Pendidikan berperanan membentuk cara manusia berfikir, menilai dan bertindak terhadap alam sekitar. Tanpa pendidikan yang berkesan, masyarakat mungkin mengetahui tentang perubahan iklim yang mana tidak memahami kesannya atau tidak tahu bagaimana cara untuk mereka bertindak. Oleh itu, pendidikan adalah menjadi medium utama untuk mengubah pengetahuan kepada kesedaran sikap dan kesedaran kepada tindakan. Saya harap itu menjawab ya, Cik Anapian. Okey, kita jawab daripada Encik Azrai. Okey, salam Tuan, ingin bertanya apa itu CGE dan mengapa ia penting dalam program ini. Okey, CGE CGE ini sebenarnya Cik Azrai adalah pendidikan kewarganegaraan Global Citizen Education yang kita kenali GCE juga. Ianya ialah pendekatan pendidikan yang bertujuan bagi melahirkan individu yang mana ia mempunyai kesedaran global, empati terhadap isu kemanusiaan dan rasa tanggungjawab terhadap alam sekitar. Di mana dalam konteks program ini, Global Citizen Education GCE ini juga penting kerana ia membantu peserta dalam memahami bahawa perubahan iklim bukan hanya isu setempat semata-mata, tapi ia juga isu global yang memerlukan kerjasama semua pihak lah, yang macam mana yang kita lihat tadi, guru-guru, orang awam, pelajar. Okey, DCE membentuk pemikiran kritis dan juga nilai moral yang mana ia mendorong juga individu bertindak sebagai warga negara global yang bertanggungjawab. Okey, soalan seterusnya mungkin saya akan bagi sama rakan saya, penceramah. Soalannya, apakah peranan komunikasi perhubungan awam dalam program ini? Silakan Cik Donna. Okey. Terima kasih untuk soalan. Jawapan untuk soalan tadi adalah komunikasi perhubungan awam berperanan sebagai mekanisme strategik untuk menyampaikan mesej, membina perspektif positif, meningkatkan perlibatan peserta dan menggalakkan tindakan selepas program. Dalam program ini, perhubungan awam digunakan sebelum program untuk promosi dan pengurusan perspektif semasa program itu mesej. Pendekatan ini memastikan mesej pendidikan alam sekitar tidak terhenti selepas ceramah tamat, tetapi berterusan dalam komunikasi.
Sebagai rumusan, ceramah ini ya menekankan bahwa perubahan iklim bukan sekadar isu saintifik atau alam sekitar, tapi merupakan pendidikan dan kemanusiaan yang memberi kesan langsung kepada kesejahteraan masyarakat. Melalui perbincangan tentang matlamat pembangunan mampan, khususnya SDG 13 dan sasaran 13.3, jelas bahwa pendidikan memainkan peranan penting dalam membentuk kepahaman, kesadaran, dan keupayaan manusia serta institusi untuk bertindak keras terhadap krisis iklim secara berkesan. Ceramah ini turut menguraikan bagaimana pendidikan kewarganegaraan global dan pendidikan untuk pembangunan lestari berfungsi sebagai pendekatan pendidikan yang bukan sahaja menyampaikan ilmu, tetapi membentuk sikap, nilai dan tindakan lestari dalam kalangan pelajar, pendidik, dan masyarakat. Selain itu, realiti perubahan iklim di Indonesia telah diketengahkan bagi menunjukkan bahwa cabaran ini bukan masa depan, tetapi realiti semasa yang memerlukan respon segera dan kolektif. Ceramah ini juga menegaskan bahwa walaupun dasar dan teknologi wujud, kejayaan menangani perubahan iklim tergantung kepada tahap literasi iklim, kesadaran, dan penglibatan aktif masyarakat. Oleh itu, tanggung jawab menangani perubahan iklim perlu dipikul bersama oleh semua pihak, termasuk pelajar, guru, pensyarah, institusi pendidik, dan komuniti melalui pendidikan, komunikasi strategik, dan tindakan berasaskan komuniti. Secara keseluruhannya, ceramah ini mengingatkan kita bahwa pendidikan bukan sekadar alat penyampai pengetahuan, tetapi merupakan asas utama dalam membina masyarakat yang sedar, bersedia, dan berdaya tahan terhadap perubahan iklim dengan pendidikan yang betul. Perubahan pemikiran dapat dicapai seterusnya, mendorong tindakan yang lebih bertanggung jawab demi kelestarian alam dan kesejahteraan yang datang. Oke, itu saja daripada saya. Mohon mana-mana yang belum isi kehadiran, sila isi kehadiran di di ruangan message yang telah dihantar. Dan juga mohon kepada semua tuan-tuan dan puan-puan untuk buka kamera untuk kita mengambil gambar. Sebentar ya, saya mau uh, kalian tolong nanti baca di ruangan chat kamu ya. Saya perlukan uh, apa tuh feedback. Bentar ya. Oke, saya dah letak di ruangan chat berkaitan feedback semua. Jadi mohon kerjasama untuk memberi feedback. Tapi sebelum itu kita ambil gambar dulu sebagai pembuktian. Datuk, silakan. Suruh senyum, ah. Kawan. Siapa yang dapat buka kamera? It's okay ya. Okay, ready? Datuk, tolong bagi tahu kalau sudah ready. Datuk buka on ini, dah dengar? On. Oke, sudah. Dengan ini maka berakhirlah untuk sesi ceramah kita pada petang ini. Kami mengucapkan terima kasih dan jutaan terima kasih kepada semua kerana menyokong. Itu saja daripada kami. Siapa boleh left? Oke, boleh silakan. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih semua yang sudi masuk di Zoom kami, ceramah kami untuk tugasan kami. Terima kasih banyak-banyak ya. Baiklah, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Tolong ini isi borang feedback please.
Kami perlu feedback. Thank you.